guys, berjumpa lagi dalam video Umar and Muaz Play. Dalam video kali ini kita nak unboxing B-199 Gadget Karma Charge Battle Dash dengan gear terbaru, yaitu gear D-Gear Gatling Dragon ni rilis pada 25 Jun yang lepas. Kita beli Gatling Dragon ni dari Shopee warisan jebat dengan harga RM79. Sekarang kita nak tengok kotak Gatling Dragon B-199. Ni Gatling Dragon Beyblade Burst Burst Ultimate. Beyblade Burst Ultimate. Ni gigi yang terbaru. Lepas tu ni tulis Gatling Dragon Karma Charge Dash dengan armor dia 10. Belakang ni ada tunjuk Gatling Dragon armor 10. Ni Dragon, ni Gatling. Core dia dengan layer. Armor dia. Lepas tu this Karma Driver Charge Metal Dash. Atas ni ada tunjuk kalau high mode wing dia tutup je. Tapi kalau low mode wing dia terbuka. Lepas tu kat sebelah ni tunjuk low mode dengan high mode macam biasa. Lepas tu ni Gatling Dragon Karma Charge Metal Dash. Sekarang kita akan unbox Gatling Dragon. Let's go. Gatling Dragon tunjuk gear dia. Dari kotak nampak kecil. Saya mesti tutupkan. Kotak tak ada efek. We still need that. Oh. Tak kecil. Rasanya ada efek. Macam sting. Ayolah, ni memang sting. I'm gonna sting you. Okay, ni dia. Stickers. Wih, ni Charge Metal Dash. Charge Metal tapi Dash. Metal dia shine tu. Oh, dapat lagi Karma. Nah, at least berat. Kan? Oh, 3 star sikit lagi. And the grand finale. Karma macam biasa, shiny. Sekarang kita akan tunjuk Muaz akan tunjuk dia pasang dekat Nexus. Macam SG juga. Kena tengok lubang. Lubang kecil ni. Lepas tu pasang dengan ni. Macam S-gear juga. Dia bergerak macam S-gear tapi sikit. Dan tak macam spring bounce. Macam spring biasa dia bounce. Tapi ni tak. Dia berpusing. Ni Driver Tempest Dragon Charge Metal. Lepas tu ni Driver Gatling Charge Metal Dash. Bawah ni dua-dua sama. Cuma ni lagi ketat daripada ni. Sebab dia dash apa, tapi ketat. Sekarang ni kita akan compare size dia. Dia punya ketebalan. Ketebalan. Ketebal dia. Dengan Tempest. Ni Tempest. Ni tu. Oh, wing ni lagi besar. Ni dah terkeluar lah. Ni besar pair dengan ni dan tebal. Dan ni wing ni kecil je. Oh, ni lagi tebal. Ni nipis lah sikit, tebal sikit. Oh, wing dia pun lagi besar.
Inilah hasilnya selepas unbox dan pasang stiker. Tempers. Ouch. Lepas ni kita akan test battle dengan Tempers versus Gatling. Versus Gatling. Ha. Let's go. 3, 2, 1, go. Thank you.